kandung awak lah. Sebenarnya masa saya umur 2 tahun, papa kahwin dengan auntie mak awak. Jadi tak lama kemudian, papa saya pula meninggal dunia. Jadi auntie lah yang jaga saya dari kecil. Secara legal dan sah, kami memang anak dan mak. Kami memang mak dan anak. Dan juga daripada peluk sudut Islam pun? Tapi mak kata kalau ikut hukum Islam pun, saya anak dia juga. Oh yelah, sebab bising lah. Oh yelah kan. Tak, bising gila orang rehearse dialog kan. Kau ni, kau suruh. Apa tadi aku cakap? Yelah, mak awak kan kahwin dengan... Yelah, auntie kan kahwin dengan papa awak. Tapi kita masih lagi bukan murim, Hafiz. Bukan sebab tu. Sebab dia pernah bagi saya minum susu badan. That's why. Life. Oh, okay. Masa? Jadi saya pun tak berapa faham. Saya pun sembahyang pun jarang-jarang. Oh, so maksudnya awak bapang tiri saya dan abang susuan saya lah. Tiri tu saya faham, tapi susuan tu macam mana? Tiri tu? Masa kau gelak ah? Gelak elok. Memang macam tu ah. Susuan tu? Dia dah tunggu itu. Kali kasih ni tunggu. Nanti Hafiz datang bawa air tau kat dia. Bawa air. Ha, belum. Belum. Abang Cik nak bagi lagi. Wah, pancang kat lah. Pancang kat sana. This is my bebe. Okay, so I semua. It's like Islam. So anything, you can see my... You make me hate this city. So we declare perkahwinan kita orang akan berlangsung pada... Toy! Aku takut kahwin. Memang dah keluar gila. Ya, aku rasa macam kelakor. Macam mana ni? Takut orang tahu kita kahwin tu macam mana? Janganlah cerita orang. Hmm. Ya, betul. Hang. Boleh. Saya tengok bulu mata awak kalah Cik Ta. And what about it? Haters gonna hate. Dia kata bulu mata aku kalah Cik Ta. So, Cik Ta memang legend. Bu, apa bu eh? Awak jangan macam-macam eh dengan dia. So, we want to keep sensitive. Thank you. Macam ni nak tu. Belt. Guys, apa nak buat kalau kita punya lidah sakit? Okay, ni Nura. Perak. Punya garam. Hey guys. Tak apalah, macam mana nak? Hi, Fimi. Fimi? Anak Fimi, Fimi, tanyang, tanyang. Okeylah guys, saya nak kerja. Potong, hantar hang lah, nak kata potong ke apa ke. Cakap bulik lah. Nura, boleh tak Nura? Nura, tolong, minta tolong. Nora, Nora, cakap betul-betul dulu. Nora ke Nora? Nora ke Nora? Kalau buah ni. Jom, jom. Jom. Bye.